welcome back to Lin's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ini Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Hari ini Lina nak buat popiah jejari ketam cheese meleleh. Yes, popiah jejari ketam cheese. Okey, sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lin's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share this video with all your friends. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk buat popiah jejari ketam cheese. Okey, kawan-kawan, untuk tumis di sini Lina ambil 2 ulas bawang putih dihiris halus, 1 biji bawang merah yang besar potong dadu ya. And then di sini Lina ambil 15 keping jejari ketam potong bulat-bulat macam ni. And then 1 biji carrot yang diparut. Okey. Ah, yang ini parutan cheese Parmesan ya. Kalau anda nak masukkan apa jenis cheese pun boleh, no problem. Mozzarella also can. And then Lina nak masukkan sos tiram, sedikit serbuk lada hitam, and then minyak untuk tumis dan garam secukup rasa. Okay, main thing kulit popiah. Okay, di sini Lina ambil kulit popiah. Nanti kita nak goreng ya. Kita tengok method tu kemudian. Okay, bila kuali dah panas, kita tuangkan minyak. Masukkan bawang putih dan bawang merah. Kita tumis sampai dia naik bau ya. Okay kawan-kawan, once bawang dah jadi lembut macam ni, kita boleh masukkan jejari ketam. Masukkan carrot. Okay, then kita masukkan sos tiram. Lebih kurang 1.5 tablespoon ya. Dan masukkan sedikit black pepper. Gaul semua. Dan rasakan dulu sebelum masukkan garam ya. Okay, masukkan sedikit garam. Dan Lina nak renjiskan beberapa drops minyak bijan. Okay, kita boleh tutupkan api ya. Okay, sekarang kita tengok cara-cara macam mana kita nak lipatkan kulit popiah. Thank you.
kawan-kawan. Yang ni Lina di sini buat bancuhan tepung gandum untuk melekatkan kita punya kulit popiaya. Di sini Lina masukkan 2 tablespoon tepung gandum dan sedikit air. Kita buat dia macam paste macam ni ya. So nanti kita nak pakai dia untuk melekat kulit popia. Sekarang kita tengok proses ya, one by one step. Okey, dalam ni kita masukkan inti yang kita goreng tadi lebih kurang 1 tablespoon. Then kita masukkan parutan cheese. Kalau y'all suka banyak sangat, y'all can masukkan lebihan cheese ya. Then kita start gulung. Okay, kat sini kita letakkan bancuhan yang tepung jagung atau tepung jagung pula, tepung gandum ya, paste. Dan kita lekat balik supaya dia tak buka bila kita goreng. So kita buat ulangi step yang sama untuk semua. Okey kawan-kawan, once kita dah sediakan kita punya popia, kita boleh start menggoreng. Okey. So bila minyak dah panas, kita boleh goreng ya. Goreng sampai dia jadi golden brown. Okey kawan-kawan, begitu je lah cara untuk membuat popia jejari ketam cheese. Memang senang kan untuk buat, memang sedap pun untuk makan. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Jangan lupa untuk like and share this video dengan kawan-kawan anda semua. Lina jumpa anda semua besok dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.